Okay, so now let's look at multiplication of surds. Okay, surd A times by surd B, dia akan jadi surd AB. Okay, contoh dia, surd 10 times by surd 5 is equal to surd 50. Sebab 5 darab 10 is 50. Okay, so now contoh lain, surd 3 times by surd 8 is equal to surd 24. Sebab 3 darab 8 is 24. Okay, now division of surds. Surd A over surd B is equal to surd A over B. Okay, so contoh dia, surd 9 over surd 10. Kita boleh mudahkan dia surd 9 per 10. Okay, contoh lain, surd 5 divide by surd 8. Okay, so kita tukar dulu in the form of over. So surd 5 over surd 8. Lepas tu kita boleh simplifykan dia jadi surd 5 over 8. Okay, macam mana nak simplify surd? Contoh surd 75 plus surd 12. Okay, first kita kena samakan dulu nombor dalam surd tu. So 75 is equal to 25 times 3. 12 is equal to 4 times 3. Okay, so kita tulis balik. Surd 25 times 3 kurungkan dia plus surd 4 times 3. Okay, so kita pisahkan dia. So dia akan jadi surd 25 times by surd 3. Okay, so plus surd 4 times by surd 3. Okay, so surd 25 ni sebenarnya is equal to 5. Dan surd 4 ni is equal to 2. So kita potong siap-siap. So dia akan jadi 5 times surd 3 plus 2 times surd 3. Kita darabkan macam biasa. So dia akan jadi 5 surd 3 plus 2 surd 3. So sekarang ni kita dah ada nombor yang sama dekat dalam surd tu. So kita carry out je. 5 tambah 2 is equal to 7. 7. So jawapan dia 7 surd 3. Okay, so bila kita nak rationalize surd, bila dia bagi form A over surd B tolak surd C. So macam mana kita nak rationalize? Kita darabkan equation semua ni dengan equation yang sama dekat denominator dia. So kalau dia bagi form macam ni, denominator kita ialah surd B tolak surd C. Okay, so kita darabkan dengan surd B dengan surd C. Okay, bila atas darab, bawah pun kena darab. Okay, tapi dia tak boleh ikut signage yang sama dengan equation denominator dia. Dia kena jadi opposite. Mesti opposite sign of equation dekat denominator tu. So bila dia minus, kita jadikan dia plus. Okay, so dia akan jadi A bracket surd B plus surd C over surd B darab surd B is surd B square. Surd C darab surd C ialah C square. Okay, so square dengan square root boleh potong. So dia akan jadi A bracket surd B plus surd C over B tolak C. Okay, so kita nak cari the value of x. So soalan dia ialah surd 5x equals to surd 3x plus 7. Okay, so kita bawa surd 3x tu ke kiri. So dia akan jadi surd 5x tolak surd 3x equals to 7. Okay, kita nampak x ni ada dekat dua-dua belah surd. So kita boleh factorizekan dia. Kita keluarkan x. Sebab dua-dua surd ada x. So kita boleh keluarkan x. So dia jadi x bracket surd 5 minus surd 3 equals to 7. Okay, so equation tu kita buat pergi kanan sebab kita nak cari the value of x sahaja. So dia akan jadi 7 over surd 5 minus surd 3. Okay, so kita kena rationalize dulu untuk cari
final answer. So macam mana kita nak rationalize, kita recall balik dalam laws of surds. Kita kena darabkan the whole equation tu dengan equation yang sama dekat denominator but with different signage. So denominator kita ialah surd 5 dengan surd 3, and then tukar dia punya simbol tolak jadi tambah. Okay, so dia akan jadi 7 bracket surd 5 plus surd 3 over. Okay, so surd 5 darab surd 5 is surd 25. Surd 3 darab surd 3 is surd 9. Kita potong, jadikan 5. 9 tu 3. Okay, so 7 bracket surd 5 plus surd 3 over 2. 5 tolak 3 ialah 2. Okay, so soalan dia 4 over 3 surd 300 over 4 plus 10 over surd 3. So nombor ni sebenarnya kita boleh pecahkan dia. So dia akan jadi 4 over 3 times surd 300 over surd 4. So ini bila kita dah pecahkan. Okay, so kita salin balik. Okay, 4 over 3 bracket surd 300 over surd 4. Okay, so plus 10 over surd 3. Okay, so surd 4 ni sebenarnya ialah 2. Sebab kalau kita tekan kalkulator, surd 4 ni sebenarnya 2. So kita potong siap-siap, jadikan 2. So 4 over 3 kita darabkan dia. So dia jadi 4 surd 300. 3 darab 2 ialah 6. So 4 surd 300 over 6 plus 10 over surd 3. Okay, so sekarang ni kalau tengok denominator dia tak sama, macam mana kita nak solve? So kita kena equalize the denominator dulu. Maksudnya kita kena samakan dia. Bila nak samakan dia, yang kiri kena darab dengan denominator kanan, yang kanan kena darabkan dengan denominator kiri. So 4 surd 300 over 6 kita darabkan dengan surd 3. Bila atas darab, bawah pun kena darab sekali. So 10 over surd 3 ni pula kita darabkan dengan denominator 6. So bila atas darab, bawah pun kena darab sekali. Okay, so kita darab je macam biasa. Okay, so 4 surd 300 darab dengan surd 3 is surd 900. And then 6 times by surd 3 is 6 surd 3. Okay, so 10 times by 6, 60. Yang bawah tu sama je. Okay, so kalau kita tengok surd 900 ni sebenarnya kalau tekan kalkulator kita akan dapat 30. So kita boleh potong yang tu. So 4 bracket 30 ataupun 4 times 30 plus 60 over 6 surd 3. Sebab bawah dia sama, so kita samakan je. Okay, so 4 times 30 is 120 plus 60 over 6 surd 3. Okay, so kita tambah je 120 dengan 60 tu, dia akan dapat 180 over 6 surd 3. Okay, so again kita tak boleh tinggalkan jawapan macam tu. Kita kena rationalize dulu untuk dapatkan final answer. So macam mana kita nak rationalize? Kita darabkan the whole number tu dengan number the same number dekat denominator. So 180 over 6 surd 3 times 6 surd 3. Bila atas darab, bawah pun kena darab. Okay, so kita darab 180 darab 6 ialah 1080 surd 3 over 6 times 6 is 36 times 3. Okay, macam kita dapat 3 kat sini sebab
Surd 3 times Surd 3 is Surd 9. So kita boleh potong Surd 9 tu tukar jadi 3. Okay, so 36 times 3 is 108. So kat sini kita boleh simplifykan. Dapatlah 10. So 10 Surd 3.